Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah berjumpa lagi kita pada pagi ini alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita akan bersama-sama insyaallah dalam uh, tafsir ataupun tadabbur al-Quran uh, harian insyaallah secara ringkas dan uh, pada hari ini, uh, kita akan uh, mula masuk insyaAllah ke muka surat 498. Dan kita insyaAllah hari ini akan membaca uh, surah Ad-Dukhan daripada ayat 40 sehingga ayat 59 insyaAllah. Dan untuk makluman semula, insyaAllah muka surat ini adalah muka surat yang terakhir daripada surah Ad-Dukhan sebab uh, selepas ini kita akan mula masuk kepada satu surah baru iaitu surah al Jasiyah. Uh, jadi kita akan berakhir pada hari ini pada uh, surah ad-dukhan dan kita akan mula masuk kepada surah al Jasiyah esok insya-Allah. Next, semoga kita semua diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjalani hidup kita pada hari ini, diberi nafas oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita manfaatkan insya-Allah apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari ini untuk kebaikan membuat amal-amal kebaikan insya-Allah dan juga untuk menjalani hidup ini sebagai seorang muslim yang benar-benar muslim insya-Allah yang berguna kepada dunia ini berguna kepada uh, akhirat kita insya-Allah. Pada hari ini insya-Allah uh, kita akan uh, melihat uh, dua perkara uh, iaitu yang pertamanya kita akan melihat keadaan hari kiamat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan ceritakan keadaan bagaimana keadaan yang berlaku pada hari kiamat dan yang keduanya Allah Subhanahu wa taala akan menceritakan uh, dalam mukasurat ini kepada kita tentang balasan yang akan diterima oleh dua jenis manusia iaitu yang pertamanya orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang degil, orang-orang yang jahat, orang ahli maksiat dan sebagainya dan yang keduanya ialah untuk orang-orang yang beriman iaitu orang-orang mukmin. Allah Subhanahu wa taala sebutkan apakah nikmat-nikmat yang diperolehi dan penutup uh, kepada uh, surah ini ialah Allah Subhanahu Wa Taala memberi kata dua kepada orang-orang yang tidak beriman ini. Dengan lisan Nabi Muhammad SAW Allah Taala beri amaran kepada mereka semua. Jadi insya-Allah kita bersama-sama dalam muka surat 498. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in yawma la yughni maulan 'an maula syai'a wala yunsurun illa man rahimallah innahu huwal azizur rahim inna syajaratal zaqqum sadaqallahu alazim uh, jadi insyaallah uh, itu adalah uh, ayat permulaan kita pada pagi ini kita lihat Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang ha hakikat hari kiamat hari, -hari kiamat ni apa sebenarnya jadi Allah sebut Allah sebutkan uh, berkali-kali banyak tempat juga iaitu digunakan perkataan al-faslu Al-Faslu ni ialah uh, Pemisahan eh, Kalau di sekolah tu Budak-budak tu kan ada kan Faslu 1, Faslu 2 itu kelas eh. Kelas 1, kelas 2 Kenapa? Kena ada pengkelasan Akan dibezakan Akan dipisah-pisahkan uh, Di antara satu dengan satu yang lain Jadi Yaum Al-Fasli ni, ni Ialah hari pemisahan Di mana hari pada hari dunia ni, ni Orang tak nampak kan Di antara sebagai contohnya kan Antara orang beriman dengan orang kafir Tak berapa jelas di antara benar dan salah tak berapa jelas kan kadang-kadang orang salah kan yang benar orang benar kan yang salah dan macam-macam sekali tapi di hari akhirat ni Allah Subhanahu kata hari akhirat ini adalah yaumal fasli hari pemisahan hari membezakan ini jelas ini adalah kafir ini adalah muslim sekarang kau adalah kafir ini adalah orang ni adalah muslim jadi kedua-dua tu dijelaskan kan? ha, jadi dijelaskan di antara baik dan juga buruk ha, itu nama dia yaumal fasli dan Allah Ta'ala namakan hakikat ini Hakikat hari kiamat ini apa? Hari kiamat ini hari pemisahkan Memisahkan di antara yang betul dengan yang salah Miqatuhum ajma'in Jadi janji mereka itu adalah ajma'in untuk semua kan ha, Jadi kan itulah di hari janji yang akan dikenakan Yang akan dihadapi oleh mereka semua Kemudian Allah Ta'ala sebut Yaumala yurani Apa hakikat hari kiamat ini lagi? Hakikat hari kiamat yang kedua ialah la yughni la yughni maulan an maula maulani ni maula ni ertinya adalah al koribu as-sodiqun an-nasiru ha, itu kata-kata maula iaitu dia boleh memberi banyak makna tetapi as-sodiqu maknanya ialah uh, kawan al koribu ialah kaum uh, kerabat kita an-nasir itu orang yang membantu kita Ha, jadi ada tiga makna besar tu kan. Dan juga kadang-kadang digunakan perkataan maula ini untuk menunjukkan kepada hamba. Kenapa? Kan hamba tu dia akan membantu tuan dia. Itu kerja dia kan. Ha, jadi dan juga tuan dia of course lah kan eh memberi makan kepada dia dan sebagainya. Ha, jadi digunakan perkataan maula. Jadi maula di sini ialah Allah Subhanahu kata di hari akhirat nanti maula semua tak ada. Maula ada bukan tak ada tapi maknanya ialah tidak boleh lagi menjadi pembantu kepada orang tu. Kaum kaum kerabat kita tak boleh membantu kawan kita tak boleh membantu jadi semua tak boleh membantu sebab tu Allah Ta'ala gunakan perkataan maulah dia merangkumi semua sekali jadi Allah Ta'ala kata la yurni tidak boleh membantu maulah an maulah sahabat tak boleh tolong sahabat dia dan sebagainya syai'ah langsung tak ada wala hum yunsurun dan mereka tu tidak boleh dibantu tidak ditolong oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun tidak ditolong orang lain pun tak tolong mereka Ha, jadi itu itu hakikat hari kiamat ni yang perlu kita ingat kan. Kalau kita berkawan atas dunia ni, ni sebab itulah nak kena berkawan dengan Allah Subhanahuwataala sebutkan dalam ayat sebelum daripada ni iaitu Allah akhillat yauma idzin ba'duhum ala ba'd ba'duhum ala ba'd in adu illa al muttaqin Allah Taala sebutkan. Ya itu sebab itulah <coughs> al akhillat ni ni iaitu orang-orang yang orang-orang kawan-kawan ni semua tak guna pada hari akhirat nanti kan yang berguna hanyalah orang -orang yang hanyalah al-muttaqin iaitu orang-orang yang bertakwa saja. Jadi oleh kerana itu maka dalam kita ni Allah Taala sebut sepasang itu apa illa marrahimallah kecuali orang-orang yang di dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya semua manusia ni tak ada guna lagi, tak ada guna kawan, tak ada guna saudara, tak ada guna apa pada hari akhirat kecuali orang-orang yang muttaqin. Kecuali orang-orang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah yang dimaksud dengan sini illa marrahim Ha. ada beberapa pendapat ulama yang dimaksudkan dengan illa marrahim ni yang pertamanya ialah mereka-mereka yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya nya ialah mereka yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapat syafaat Jadi Allah Taala sebut situ kan. Allah Taala sebut situ wa walahum yunsurun illa marrahim Allah. Mereka tu tak boleh ditolong. Tak ada siapa boleh menolong mereka, mereka tak boleh menerima pertolongan melainkan orang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama sebut sini ulama tafsir kata ialah iaitu antaranya orang-orang yang layak untuk menerima syafaat siapa yang memberi syafaat nabi-nabi dan juga setengah-setengah tu adalah diantara antara orang mukmin ni boleh memberi syafaat di antara sesama mereka sebagaimana yang disebut dalam tafsir jalan lain jadi maknanya banyaklah eh? banyak pihaklah tapi semua tu adalah mestilah dengan izin Allah Subhanahu wa taala innahu illa man rahimallah dia kata innahu huwal azizur rahim dan Allah itu adalah maha aziz dan juga maha rahim kemudian seterusnya inna syajarat zakum jadi Allah Subhanahu sekarang ni masuk pula kepada apa iaitu masuk ceritakan tentang apakah yang akan uh, dihadapi oleh orang-orang ahli syurga dan juga ahli neraka jadi kita ada dua kelompok manusia manusia hanya dibahagikan kepada dua kelompok sahaja di akhirat nanti iaitu yang pertama sekali ialah orang-orang yang akan memasuki neraka apa yang akan dikena kepada orang-orang yang masuk neraka ni jadi Allah Subhanahu taala memulakan penceritaan di sini tentang ahli neraka ini pada ayat 43 iaitu kita akan baca inna zakum Allah taala mulakan dengan menyebutkan nama pokok zakum apa ni pokok zakum ni ni ha, pokok zakum ni ni ialah satu pokok yang tumbuh di negeri Arab iaitu satu pokok yang paling teruk yang paling huduh dan juga paling pahit yang paling tidak disukai ha, oleh orang-orang Arab lah ha, jadi Allah SWT sebutkan perkataan tu kenapa? kerana bersesuaian lah dengan dengan apa ni keadaan mereka di tanah Arab tu jadi Allah SWT sebutkan apa yang mereka ketahui tetapi of course lah lebih dahsyat lagi Allah Ta'ala menceritakan lebih dahsyat tu bagaimana iaitu selipas daripada tu jadi Allah Ta'ala sebutkan syajaratul zakum ni ni makanan mereka ini ianya menjadi toam toamul athim Ta'am tu ialah makanan. Al-Asim tu ialah orang yang banyak berdosa. Eh, daripada Ismun. Ismun tu banyak dosa. Jadi, Al-Asim ialah orang yang banyak berdosa. Jadi, orang-orang yang banyak berdosa ni makanan dia ialah pokok zakum. Orang Arab benci. Orang Arab memang tak suka. Tengok pun tak suka kan. Gambar dia huduh. Bentuk dia huduh. Dan kemudian, insyaAllah Allah lah boleh check kan dalam internet kan. al zakum ni macam mana. Jadi, Allah SWT memberikan gambaran... Salah satu daripada pokok yang paling teruk, paling dahsyat sekali Itulah yang akan menjadi salah satu daripada makanan mereka pada hari akhirat nanti Di dalam mana? Di dalam neraka Kalmohli Allah Ta'ala buat perumpamaan kali Iaitu ianya pokok zakum itu ataupun makanannya ataupun minumannya adalah kalmohli Mohli itu apa? Mohli ini, ini ada dua makna yang pertama sekali ialah eh, muhli ni ialah tembaga yang cair ataupun apa-apa logam lah eh. logam besi ataupun apa saja yang cair maka dipanggil sebagai muhli of course kan logam ni adalah benda keras eh? benda beku kan Ah, ha, iaitu apa ni tengok kan besi dan sebagainya so dia ada sampai satu tahap tu dia akan mencair berapa derajah kepanasan dia nak mencair ni jadi bayangkan kalau besi tu cair kemudian itu dia minuman yang akan diminum oleh manusia yang kemudian lagi ada lagi penafsiran lagi yang mengatakan bahawa al-muhli tu ertinya ialah minyak yang hitam menggelegak. Dahlah minyak tu hitam. Kalau kita menggoreng satu benda tu menggoreng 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 sampai dahsyat tu dia akan bertukar menjadi hitam dan dia akan beracun dan kemudian ketika dia menggelegak tu ha itu uh, dalam bahasa Arab dipanggil uh, bila minyak tu terlalu hitam tu, tu yang digunakan menggoreng terlalu banyak tu dipanggil durdi ad duri tu minyak yang hitam sangat tu. Jadi itulah dia dipanggil sebagai al-muhli. Ada dua makna yang diberikan oleh ulama uh, tafsir. Jadi Allah Taala sebut kata, iaitu kal-muhli, makanan itu Ialah seperti muhli yaghli fil butun yang akan menggelegak di dalam perut. Cuma eh. so, menggelegak di luar, menggelegak di dalam perut, subayangkahlah so, kesakitan eh. Karul yul hamim, gelegaknya itu adalah seperti air yang sangat panas. Jadi seterusnya Allah Taala sebut lagi apa? yaitu khuzuh Allah Taala sebut ini. Jadi perkataan khuzuh ini sebenarnya satu perkataan yang menakutkan. Jadi uh, imagine kan kalau kita uh, seorang tu ditangkap oleh polis dan kemudian tu bos polis tu beritahu kepada anak-anak buah polis dia tu dia kata ambil budak ni heret budak ni. Heret dia ni. Jadi bila sebut ni khuzuh, khuzuh tu makna ambil dengan keras. Fatilu, fatilu juga adalah iaitu dalam uh, tempat yang lain digunakan perkataan utulin, utulin Jadi makna fatiluh ni ialah bukan ambil dengan lengan lemah lembut kan bukan tapi ambil dengan sangat dahsyat sangat keras menarik tu bawa ke mana nak bawa ke mana bawa ke penjara bawa ke mana tak dibawa ke mana situ Allah Taala sebut situ kan iaitu ila sawail jahim sawa tu tu ertinya ialah pertengahan tengah eh Ah ha. dalam bahasa Arab sawa tu pun istiwa eh dalam bahasa Melayu adalah khatul istiwa jadi Allah Subhanahuwataala kata ambil dia dan bawa dia Campurkan ke tengah jahim bukan ke tepi jahim kenapa disebutkan tengah sebab tengah tu ertinya satu tempat yang mana tak boleh lari tengah tu ialah maknanya dikelilingi oleh azab tu atas, bawah tak. bila berada di tengah kalau berada di tepi mungkin ada tingkap dan sebagainya itu sebagai contohlah kalau dunia kan tapi kalau di tengah-tengah tu -tengah maknanya dan satu suasana yang sangat dahsyat jadi Allah SWT sebutkan dah lah guna perkataan yang keras dah lah ditarik dengan keras dah lah ditarik yang disentak dengan keras dan bawa pergi dan kemudian dicampakkan ke tengah-tengah al jahim. Sumasubuh fauqa ra'sihi min azabil hamim. Kemudian tak cukup lagi dengan tu. Allah Taala arahkan kepada malaikat-malaikat tu eh. Yakni ayat-ayat kata-kata Allah Subhanahu Wa Taala kata kan. Khuzuh tu makna Allah Taala berkata kepada malaikat-malaikat penjaga neraka tu. Kemudian dia, dia kata apa dia kata? Sumasubuh tuangkan tuangkan fauqa ra'sihi di atas kepalanya min azabil jah, min azabil hamim daripada azab, azab yang sangat panas eh. Jadi makna kat sini kan Dahsyat lah kita nak katakan Iaitu maknanya Iaitu dikelilingi Ditarik dengan dahsyat Jadi kita Bila kita mendengar benda-benda ni semua Itulah keadaan-keadaan yang Allah SWT ceritakan Bila manusia ni jahat atas dunia ni dia rasa bangga dia rasa hebat dia rasa apa-apa kan tapi ingatlah kan di hari akhirat nanti itulah yang akan dikenakan kepada dia gambaran ini kalau kita baca kan sangat menakutkan eh yang menyebabkan kita ni tersentak eh yang menyebabkan kita ni rasa tak nak lah kan? buat dosa tak nak lah buat jahat eh Allah SWT sebutkan lagi apa ok dia kata zuk lepas tu dah lah dikenakan dengan seksaan yang macam-macam tu kemudian dikatakan lagi dengan satu kata-kata kata-kata penghinaan eh kata-kata zuk tu makna istihzaq maknanya. Ah ha, rasalah, rasalah. Ah ha, macam tu kan. Rasalah apa? Innaka antal azizul karim. Innaka dulu kamunya, dulu kamu di mana? Semasa di atas dunia. Ni atas dunia sekarang kita ni kan. Allah Taala kata di akhirat nanti kamu rasa perkara tu semua, dulu kamu innaka anta al azizul karim. Kamu dulu kamu ego sangat ni. Eh? Aziz tu macam berkuasa kan. Aziz tu makna nak buat semua benda boleh. Al aziz kemudian al karim, oh orang mulia. Jadi Allah SWT ini adalah satu kata-kata yang menghina, yang mengungkitkan. Ha, dulu kamu ni, kamu ni rasa kuat sangat. Ha, masa di atas dunia, Al-Aziz kamu ni. Kemudian kamu tu rasa Al-Karim mulia sangat kamu ni kan. Atas dunia. Ha, sekarang rasakan kan kau di akhirat tu. Jadi itu adalah kata-kata yang menyakitkan lagi. Allah Taala timbulkan lagi kan. Ha. Dulu kamu ni macam ni. Bukan gitu. Ha. In, jadi Allah Taala kata, Inna hazama kuntum bihi tamtarun. Inilah dia yang kamu syak akan dulu tarun tu maknanya yang kamu syukun yang kamu ragu-ragu yang kamu tak percaya yang kamu rasa macam ini adalah Muhammad saja kata-kata ataupun pendakwa-pendakwa saja yang yang mengada-ngada kan ataupun orang-orang yang cerita pasal Islam saja yang kata alah ini nanti kita akan mati syurga neraka itu konon-konon je atas dunia mereka kata macam tu kan ha, sekarang ini kamu rasa ini dia sedang berlaku betul-betul di hadapan kamu sedang berlaku kepada kamu sekarang yang kamu tak percaya sangat jadi in hadza ma kuntum bihi Tam tarun kemudian habis itu ayat 50 kita masuk kepada ayat 51 apa Allah Subhanahu taala sebut sini <coughs> dalam ayat <coughs> dalam ayat 51 ni dia kata <coughs> innal muttaqina fi maqamin amin <coughs> sekarang Allah Subhanahu taala bercerita pula tentang apakah yang akan diperolehi oleh orang-orang uh, yang beriman ataupun Allah Taala sebut sini orang-orang yang muttaqin orang-orang yang bertakwa. Jadi Allah Taala sebut sebelum daripada lahil la yauma izi ba'du ba'du sebahagian daripada, <coughs> sebahagian, daripada, sebahagian mereka tu yang sebelum daripada ni kita baca ha, sekarang ni Allah sebut illal muttaqin malaikat orang bertakwa. Jadi orang bertakwa orang takut pada Allah ni ialah macam mana? Allah Taala kata balasan dia ialah fi maqamin amin makam ni jadi ada bacaan situ ada satu bacaan dipanggil maqam dibaca dengan maqam bari atasnya ma ada satu bacaan lagi dalam qiraat juga dibaca dengan mu muqamin amin jadi makna kedua-dua tu ialah maknanya uh, kalau maqam ialah ertinya ialah uh, tempat eh tempat uh, dia orang tu berdiri kalau muqam ialah ertinya tempat orang tu berada jadi kedua-dua makna ni inilah ulama kata okey boleh dipakai memberi makna yang sama iaitu apa iaitu pada hari akhirat nanti orang-orang mutakin ini berada tempat yang amin amin tu artinya ialah aman bukan amanah eh tapi amin tu artinya dia ada di satu tempat yang aman dia tak takut apa lagi tak ada lagi perasaan takut dalam hati mereka nah itu tempat yang diberikan oleh Allah Subhanahu kepada mereka fi jannatin wa uyun mereka mendapat jannah iaitu kebun-kebun taman-taman Uh, yang yang indah kan kemudian uyun ada lagi air-air ada mata air keluar dan sebagainya kan kalau orang sini dipanggil wasai ke orang panggil mana air terjun eh uh, ataupun panggil ada air lah mana kan dia gabungan dia ada taman dan juga air bukan kering kontang kemudian ada air tak tapi ada taman kemudian ada lagi air satu benda yang sangat indah kan kalau taman saja tak ada uyun memang rasa tak tak, tak best kan nah ha? jadi Allah SWT bagi kepada manusia ni apa yang mereka rasa best eh? Kan? jannatin wa uyun yalbasu namin sundusin kemudian mereka pula dipakaikan eh, di, mereka tu memakai ha, jadi kan dengan pakaian mereka pakaian mereka dua iaitu apa Allah Ta'ala bagi apa? sundus dengan istibrak eh, dengan apa istabrak ha. Hmm. jadi apa dia istabrak dengan apa dia sundus sundus ni kalau du, makna dunia ialah sutera yang halus kalau istabrak apa sutera yang uh, kasar eh, maknanya minta maaf yang tebal ha, tu kan jadi yang satu yang nipis yang halus satu lagi yang tebal makna sinilah apa jenis saja apa yang manusia nak nak pakai apa-apa sebenarnya dapat tapi Allah Ta'ala sebutkan dengan satu perumpamaan iaitu pakaian yang sangat mahal lah kan satu pakaian yang sangat lembut yang sangat seronok dipakai oleh manusia ha, jadi mereka dapat nak apa-apa semua dapat eh. kemudian mutakabilin kemudian mereka tu duduk berdepan-depan eh. Ah ha, kalau kita naik lah kita, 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 naik kapal terbang semua mengadak ke depan itu bukan berdepan-depan tapi kalau kita ni nak berjumpa nak bercakap dengan orang tapi kalau tak berdepan kan seorang mengadak sana seorang mengadak sana tiba-tiba bercakap itu orang nak bergaduh kan tapi bila berdepan ni maknanya masya Allah kan seronok kan eh? kita boleh sembang dan sebagainya itu adalah Allah SWT menceritakan keadaan di akhirat tu kan makna mereka ni duduk berdepan-depan mereka ni boleh bersembang mereka ni memakai pakaian yang indah mereka ini tempat yang tidak ada benda-benda yang menakutkan lagi kan eh? kemudian lagi kazalika wazawajnahum zawwajnahum bihurin in dan kemudian lagi Allah Taala kata apa dan demikian lagi zawajnahum wazawajnahum dan kami zawaj ada dua perkataan zawajna iaitu yang pertama ialah dia kata kahwin kan ha, dipasangkan ha, ataupun yang kedua ialah dia kata disertakan iaitu dilayan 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 maknanya nak makan nak apa kan dikeliling mereka itu ialah uh, bidadari kita kan. hurun in tu ialah terjemahan dia ialah bidadari lah tapi maksud hur tu ialah uh, apa ni seorang yang punya wajah yang sangat cantik yang sangat indah kan hur kemudian in tu ialah yang bermata kata in tu ialah daripada makna yang mempunyai mata yang yang cantik lah kan mata yang luas dan cantik bukan luas besar kan tapi maknanya mata tu mata yang cantik kan ha, uh, mata yang cantik uh, apa ni uh, warna kulitnya cantik hur dan in Ya dauna fiha orang yang dalam syurga ni dia nak apa saja ya dauna fiha bikulli fakihatin aminin dia nak apa-apa buah pun boleh ha, Allah Allah Taala sebut perkataan buah nak menunjukkan kepada kemewahan eh maknanya apa pun tak tak ada musim dah ha, nak durian kena apa ke nak maknanya semua nak makan semua boleh kan ya dauna mereka minta apa saja kullib kemudian la yazukuna fihal mauta illa al mautatul ula Allah Taala sebutkan mereka tak ada mati lagi yang mati ada ialah mati mautatul ula iaitu mautatul ula tu mana iaitu mati semasa dunia daripada dunia mereka mati kemudian mereka sampai ke akhirat sekarang itu mati tu saja ada maka apa maksud dia maksudnya ialah mereka ni tidak mati dan mereka akan mendapat nikmat secara sampai bila-bila tak ada stop jadi bila kita bayangkan ni masya-Allah kan kita akan rasa nak sangat masuk syurga insya-Allah kan jadi insyaAllah kita berdoa kepada Allah SWT Supaya Allah SWT berikan syurga kepada kita Allahumma rizukna al-jannah al-firdaus InsyaAllah Kemudian seterusnya Fadlan semua itu adalah Fadlan Kurniaan Kurniaan Mirrabbik Daripada Tuhan kamu Zalika huwal fawzul azim Dan itulah kejayaan yang sebenarnya Jadi kalau orang kata Atas dunia ni kan Orang ni berjaya Perperiksaan berjaya Bisnes berjaya Kehidupan berjaya Ah, ha, Itu apa semua tu kan Ha, itu semua tu uh, adalah uh, apa ni? kejayaan-kejayaan yang tidak tidak uh, apa ni? sementara. Yang hanyalah mungkin orang tu berjaya pada hari ni tapi tak mesti dia berjaya dalam peperiksaan, kemudian dia mendapat kejayaan dalam hidup dia. Kemudian lepas daripada hidupnya. Sebab apa? Mungkin dia sakit, mungkin dia fail dalam dalam bisnes dia dan macam-macam lagi kan. Jadi itu bukan kejayaan sebenar Kejayaan sebenar apabila seorang tu boleh masuk dalam syurga Bila orang tu tu dah boleh apa Allah Ta'ala sebutkan sini iaitu Bila masuk dalam syurga dan mendapat naik-naik syurga tu Itulah semua kejayaan sebenar Kejayaan lain atas dunia ni Ialah kejayaan-kejayaan sementara saja. Nah, jadi oleh kerana itulah maka kita sebagai Muslim ni Bila kita dapat kejayaan ni Sepatutnya ialah kita kena bersyukur Nombor satu kepada Allah SWT Dan kemudian kita manfaatkan kejayaan kita tu untuk Islam kalau kejayaan itu yang kita dapat atas dunia ni untuk diri kita saja sendiri saja untuk berjaya dalam exam berjaya dalam bisnes untuk kegunaan kita sendiri so apa guna kejayaan kita jadi Allah SWT dah beri dah kejayaan kepada kita tapi kita tak manfaatkan untuk Islam jadi betapa ruginya kita seterusnya Allah SWT kata فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَزَكَّرُونَ Allah SWT sebutkan bahawa Quran ni Allah SWT mudahkan Ha, mudahkan apa ni? Kami mudahkan sesungguhnya kami mudahkannya Yasarnahu Quran tu. Kami mudahkan Quran itu bilisanika dengan bahasa kamu. Maknanya dengan bahasa Arab eh. Jadi Allah Subhanahu Taala kirimkan Nabi Muhammad kepada orang kuraisy yang memang sangat pakar dalam bahasa Arab dan kemudian Allah Taala ceritakan Quran ini bukan dalam bahasa Farsi, bukan dalam bahasa Inggeris ke dalam bahasa apa kan yang menyebabkan orang Arab tu kami tak faham, kami kena pakai penterjemah. Tak sama terjemah dengan kita faham sendiri. Sebab itulah kita pada hari ini maka sebenarnya mudah untuk faham Quran ni. Eh. Cuma memerlukan sedikit usaha. Tak ada usaha langsung kita tak akan dapat apa kan. Ha nah, jadi oleh kerana tu, walaupun Quran itu dalam bahasa Arab insya-Allah kan kita ada sangat banyak seluruhan-seluruhan kan alat-alat untuk kita faham. Sekarang banyak sangat kan. Eh. Ustaz ada, cikgu-cikgu ada kan, siapa-siapa pensyarah ada, pensyarah ada, pen semua ada dalam YouTube tekan saja kan. Apa yang kita nak kan Dalam internet kita tekan saja apa yang kita nak. Macam-macam kan. ada kan. Ha nah, jadi insya-Allah kan dengar tapi mestilah syarat kan dengar daripada orang-orang uh, yang muktabar lah kan, orang-orang yang uh, berkaliber, orang-orang yang boleh diterima lah insya-Allah. Kan. Jadi sebab itulah disebut sini kan bahawa Quran tu Allah Taala turunkan iaitu adalah kalau kita kata-kata tapi Quran tak dalam bahasa Melayu susahlah kita nak faham. Tak. Nanti kalau Quran itu kita terjemahkan, kita faham daripada bahasa Melayu dan kita cukup mengemadai dengan bahasa Melayu kita baca terjemahan saja ditakuti nanti kita akan salah faham eh. Allah Taala nak ceritakan lain tapi kita faham lain pula eh. Ha, itu sebab itulah pentingnya eh. ahli-ahli tafsir di sini uh, apa ni orang-orang yang mengexplainkan uh, benda-benda ni yang diambil daripada tafsir-tafsir kan even setengah-setengah sahabat pun kadang-kadang tu ada setengah-setengah perkara dalam Quran tu mereka macam confused apa makna ni ha, jati. tapi Allah Ta'ala kirimkan ada orang-orang yang akan menceritakan makna tu sebab itulah lahirnya ulama-ulama tafsir yang menceritakan tentang Al-Quran kepada kita dan moga-moga kan dengan banyak ni kita akan ambil peluang lah insyaAllah kan Ha, jadi terima kasih ha. ada orang yang memberi makna kat situ bermata jeli eh yang tadi uh, yang apa tadi tu yang uh, bidadari tu itu adalah apa lah, bermata jeli tu kan bermata jeli jeli tu macam macam apa ni macam agak-agak kan yang berwarna putih. itu adalah nak tunjukkan yang bersinar-sinarlah maknanya mata dia. Tapi dalam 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 bahasa Arabnya dia kata ialah yang mempunyai mata yang uh, luas eh. Bukan luas tu besar macam hantu bukan eh. Tapi ya bermata luas eh. Kemudian yang terakhir fartakib ini ayat terakhir dari surah ad-dukhan dan kita akan masuk ke surah ajasi Allah SWT tutupkan segini apa iaitu fartakib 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 apa dia kata sini fartakib kita sebut lagi sebelum daripada ni kan fartakib ni Allah SWT gunakan makna tunggulah tapi tunggulah tu ada banyak perkataan eh fantazir pun tunggu juga fartakib ni biasanya biasanya digunakan untuk menceritakan satu perkara untuk uh, dikatakan kepada seseorang yang mana minta supaya dia tunggu tunggu apa tunggulah satu benda yang menakutkan ah ha, satu benda yang tidak disukai jadi Allah kata seterusnya fartakib fartakib ni siapa maka tunggulah dikatakan kepada orang-orang Quraisy ni wahai orang Quraisy semua wahai manusia semua yang tak nak percaya tak nak beriman ni fartakib tunggu kamu innahum murtakibun tak apa tunggu kan nanti akan berlakulah apa yang kamu uh, apa ni janjikan dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kamu kalau kamu tidak beriman jadi setakat tu sahaja insya-Allah hari ini uh, tamat kita surah Ad-Dukhan ayat 59 insya-Allah kita jumpa lagi akan datang Ha, dalam uh, surah al jasiyah kita masuk surah al insya insyaallah jadi jangan lupa untuk uh, like insyaallah untuk share untuk ramaikan lagi kawan-kawan berikan kepada kawan-kawan insyaallah link kita ni semua adalah percuma kan nak share nak beri nak bagi siapa pun nak tulis apa pun kan uh, jangan uh, yang tak betul sudah insya eh, insyaallah eh moga-moga kita akan mendapat pahala daripada penyebaran al-Quran insya-Allah. Setakat itu saja aku ulau qul hazwa astaghfirullah alazim li wa lakum bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.